Vieni a te. Tiene, SOP. Beratu, dai. Encik siapa? Dia. Yang encik tu? Ya. Ah, okey. Depan tu pun boleh. Okey. Saya apa? Sekejap. Mai sejahtera. Vaksin, vaksin. Okey. Sama apa? Nak beli makan. Oh, yang bagi saya. Tinggi ni 37. Kawan cik tempat duduk dulu. Macam kawan nak air pun. Okay, wife pergi cik tempat duduk dulu. Kita pergi order.